Bantuan musim tengkujuh dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM800 yang dibayar secara berperingkat selama 4 bulan telah pun memulakan bayaran untuk bulan 1. Ini bermakna RM200 pertama telah mula disalurkan sejak minggu lalu kepada para penerima yang layak dan proses pembayaran ini masih berjalan secara berperingkat. Bagi anda yang mungkin belum menerima bayaran walaupun status sudah diluluskan, tidak perlu risau. Proses kredit ke akaun bank sedang diteruskan dari semasa ke semasa. Untuk makluman, bantuan musim tengkujuh ini bukan skim baru. Ia telah diwujudkan sejak beberapa tahun lalu dan bagi tahun 2025, permohonannya dibuka seawal bulan 6 sebelum ditutup pada penghujung bulan 10. Mereka yang menghantar permohonan serta penerima tahun lepas yang mengemas kini maklumat, kini boleh menyemak status di laman bmt.risda.gov.my. Jika status menunjukkan lulus, bayaran pertama sepatutnya masuk dalam tempoh terdekat, Jadual pembayaran pula ditetapkan secara bulanan. Bayaran pertama adalah pada bulan 11 diikuti RM200 lagi pada bulan 12. Seterusnya RM200 bagi bulan 1 2026 dan bayaran terakhir RM200 pada bulan 2 2026. Semua ini tertakluk kepada kelulusan permohonan Syarat kelayakan untuk bantuan ini dibahagikan kepada dua kategori iaitu pekebun kecil dan penoreh. Untuk kategori pekebun kecil, syaratnya termasuk warga negara Malaysia berdaftar dengan RISDA, memiliki atau mengusahakan tanah getah berkeluasan 0.1 hingga 4.0 hektar, merupakan pemilik tanah yang sah, menyertai banci pekebun kecil getah 2023 dan mempunyai 4G yang masih sah ketika permohonan dibuat. Untuk kategori penoreh pula, syaratnya termasuk warga negara Malaysia, berdaftar dengan RISDA, menoreh di tanah getah pekebun kecil dengan keluasan 0.1 hingga 4.0 hektar, mendapat pengesahan pemilik tanah atau wakil yang sah dan memiliki pakji yang masih sah. Dokumen ini adalah wajib bagi penoreh. Memandangkan permohonan untuk tahun 2025 telah ditutup, apa yang boleh dilakukan sekarang hanyalah menyemak status kelulusan di bmt.risda.gov.my. Penerima sedia ada diingatkan supaya sentiasa peka apabila permohonan dibuka semula bagi tahun 2026 nanti kerana walaupun pernah menerima pada tahun sebelumnya ia tidak menjamin kelayakan automatik, kemas kini maklumat tetap diperlukan setiap kali permohonan dibuka. Sekiranya anda mempunyai sebarang persoalan atau pengalaman berkaitan pembayaran BMT tahun ini, anda dialu-alukan untuk berkongsi di ruangan komen. Dan kepada penonton yang masih belum subscribe ke saluran berita 101, jangan lupa tekan butang subscribe dan hidupkan loceng supaya anda tidak terlepas perkembangan terbaru. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam laporan seterusnya.